Hai, aku Phil. Untuk pemahaman yang lebih baik, kata-kata bahasa Inggris akan diulang 2 kali oleh guru. Jika Anda mau, Anda dapat mengulangi kata-kata dengan keras dengan guru. Mari kita mulai. Beruang. Bear. Bear. Serigala. Wolf. Wolf. Rubah. Fox. Fox. Harimau. Tiger. Tiger. Kelinci. Hare. Hare. Tupai. Squirrel. Squirrel. Luak. Badger. Badger. Berang-berang. Beaver. Beaver. Rusa. Deer. Deer. Rusa besar. Elk. Elk. Lynx. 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 Rakun. Raccoon. Raccoon. Macan tutul. Leopard. Leopard. Landak. Hedgehog. Hedgehog. Segel. Seal. Seal. Babi hutan. Boar. Boar. Singa. Lion. Lion. Gajah. Elephant. Elephant. Jerapah. Giraffe. Giraffe. Seekor monyet. Monkey. Monkey. Unta. Camel. Camel. Kanguru. Kangaroo. Kangaroo. Panda. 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 Koala. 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 Hiu. Shark. Shark. Lumba-lumba. Dolphin. Dolphin. Katak. Frog. Frog. Ular. Snake. Snake. Paus. Whale. Whale. Bunglon. Chameleon. Chameleon. Iguana. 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 Siput. Snail. Snail. Merpati. Pigeon. Pigeon. Badak. Rhinoceros. Rhinoceros. Flamingo. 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 Harimau kumbang. Panther. Panther. Zebra. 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 Sigung. Skunk. Skunk. Penyu. Turtle. Turtle. Kupu-kupu. Butterfly. Butterfly. Gurita. Octopus. Octopus. Burung hantu. Owl. Owl. Bebek. Duck. Duck. Penguin. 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 Kanker. Cancer. Cancer. Buaya. Crocodile.
crocodile, Angsa. goose, goose, Maus. mouse, mouse, Tikus. rat, rat, Cacing. worm, worm, Kuda Nil. hippopotamus, hippopotamus, Kerbau. buffalo, buffalo, Dubuk. hyena, hyena, Menggale. gopher, gopher, Marmut. marmot, marmot, Kubung. lemur, lemur, Jangkrik. cricket, cricket, Tenggiling. anteater, anteater, Meerkat. meerkat, meerkat, Kelelawar. bat, bat. Itulah akhir dari pelajaran kami. Jika Anda menyukainya, Anda dapat membagikannya dengan teman-teman Anda, menyukainya atau berlangganan saluran. Sampai jumpa di video berikutnya.